السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم ربي شرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقدة من ألسنتنا يفقه أقوالنا رب يسر ولا تعسر يا كريم رب يسر ولا تعسر يا كريم رب يسر ولا تعسر يا, يا, يا كريم أما بقى. Kalau Allah Ta'ala fi kitabihil aziz Bada awadu billahi minasyaitanir rajim syahrul Ramadhan alladhi unzila fihil quran hudal linnas wa bayinati minal huda wal furqan Yang bermaksud Bulan Ramadhan iaitu bulan yang Allah turunkan Al-Quran padanya Dengan tujuan antaranya sebagai petunjuk kepada manusia dan juga syarat dengan keterangan-keterangan yang memberi panduan serta sebagai Al-Furqan iaitu yang membezakan antara hak dan batil. Alhamdulillah, uh, Cik Man ucapkan syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana diberikan peluang bersama Perbadanan Putrajaya pada pagi yang berbahagia ini hari Khamis. Dan juga terima kasih diucapkan kepada Perbadanan Putrajaya kerana sudi memberikan ruang kepada Cik Man sendiri boleh panggil saya Cik Man untuk kita bersama-sama live di Facebook. Saya sebenarnya jarang live dekat Facebook ni. Uh, biasalah terasa macam diri tu muda. So selalu dekat Instagram lah, selalu dekat Facebook ni kan orang-orang yang nak bincang benda-benda yang penting, berkutubah apa semua kan. Jadi maknanya jarang-jarang berada di Facebook. Jadi saya pun uh, merasakan uh, seronok pada pagi ini di atas jemputan untuk kita bincangkan satu topik yang tidak kurang pentingnya iaitu menggapai cinta ilahi. Ha, cuma tadi ada netizen komen lah dan mengapai ke menggapai satu G tertinggal tak apalah yang penting faham. Diorang ni kalau nak komen komen aja 24 jam. Baik. Jadi tuan-tuan puan netizen-netizen a Pak Long Mak Long yang dikasih sekalian, kita nak menceritakan hari ini berkenaan dengan macam manakah caranya untuk kita mendapatkan cinta Allah itu. Itu yang saya faham daripada daripada tajuk. Cuma mungkin nanti mungkin ada persoalan-persoalan yang kita boleh kongsi bersamalah. Sekarang ini kita berada pada dua musim ya. Eh. Yang pertama musim musim PKP iaitu Perintah Kawalan Pergerakan, tak tahu sekarang ini bersyarat ke ataupun PKPD ke apa benda ke. Disebabkan oleh satu makhluk yang bernama Corona ni yang datang tak bagi salam ni maka kita berada satu dimensi yang luar daripada normal kebiasaan yang tak pernah berlaku sebelum ini kita tak boleh bergerak ke mana itu luar daripada kebiasaan itu yang pertama luar kebiasaan yang kedua kita juga berada dalam musim Ramadan iaitu musim puasa iaitu luar daripada kebiasaan yang kedua di mana 11 bulan sebelum ni kita boleh melantak pagi petang siang malam tak kira bila pun kita boleh makan sambil tidur pun makan tiba-tiba masuk bulan Ramadan kita berada luar daripada kebiasaan dan ini adalah atas perintah Allah itu boleh makan dan minum ataupun melakukan sebarang perkara yang membatalkan puasa daripada terbit fajar sampailah terbenam matahari. Maka hal ini disebut oleh Allah Subhanahu Wa Taala berkenaan dengan perintah puasa. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyam kama kutiba alal ladhina min qablikum La'alakum tatakun. Hei, orang-orang yang beriman. Diwajibkan ke atas kamu berpuasa sebagaimana diwajibkan ke atas umat sebelum kamu. Maka diharapkan dengan semoga berpuasa ini kamu akan menjadi orang yang bertakwa. Jadi ada dua perkara yang kita kena buat di luar kebiasaan dalam tempoh 2-3 minggu sekarang ini dan mungkin akan bersambung 2-3 minggu lagi dan Puasa ini tinggal lagi beberapa hari 10 hari yang terakhir iaitu luar biasa kita tak boleh bergerak ke mana dan yang keduanya ialah luar biasa kita tidak boleh makan dan minum dan bersetubuh pada siang bulan Ramadan. Ini merupakan salah satu daripada ujian Allah Subhanahu Wa Taala yang nak tak nak kita kena terima, satu diberi uh, nama sebagai musibah ataupun sebagai ujian dan satu lagi itu diberi sebagai perintah yang boleh membentuk ketakwaan kita. Jadi kita berhadapan dengan beberapa suasana sekarang ini. Yang pertama dalam melaksanakan perintah Allah iaitu berpuasa sebulan. Dan yang keduanya kita kena terima benda yang kita tak suka iaitu musibah COVID-19 ini. Jadi apa yang kita kena buat untuk melaksanakan perintah Allah dalam menerima musibah ini? Kita mesti bersabar. Dan juga reto dengan apa yang Allah berikan. Sebab tu dalam satu hadis Nabi ada sebut tentang perangai ataupun karakter orang-orang yang beriman ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu lahu khair begitu unik dan istimewa urusan orang yang beriman sesungguhnya dia sentiasa positif daripada pagi bangun tidur sampailah bawa ke tidur orang yang beriman itu sentiasa positif dan walaisa zalik li ahadin illa lil mu'min dan perkara ini tidak berlaku pada mana-mana orang kecuali orang yang beriman apabila dia diuji dengan apabila dia diberikan nikmat maka dia akan bersyukur hal itu positif bagi dia fakana khairan lah dan apabila diberikan ujian ataupun musibah contohnya ujian covid-19 ni tak boleh keluar ke mana-mana maka dia akan bersabar sabara wa kana khairan lah dan itu merupakan positif bagi dia jadi hari ini tuan-tuan, dengan apa yang berlaku ini, kita tengok dia merupakan salah satu daripada sumber ataupun peluang kita untuk mendapat cinta ilahi. Dengan sikap yang kita tunjukkan, dengan akhlak yang kita responkan apabila diberikan ujian, kita bersikap sabar dan apabila diberikan perintah, kita melaksanakan perintah Allah. Maka dua ini cukup untuk kita faham, sedang kita lakukan insya Allah dengan dua sikap ini kita boleh memperolehi cinta Allah Subhanahu Wa Taala. Apa tujuan kita hidup dekat dalam dunia ini? Maka Allah telah sebut dalam ayat Quran, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun." Tidak aku jadikan jin dan manusia kecuali untuk beribadah. Maknanya Allah memberikan Islam, Allah mengurniakan Islam ini untuk kita ta'abbud ataupun beribadah bukan saja kepada manusia juga kepada jin maknanya bukan saja kepada satu alam iaitu alam manusia juga kepada alam jin maka sebab itu dia datang dalam bentuk plural alamin alhamdulillahi rabbil alamin segala puji bagi Allah Tuhan sekalian alam alamin itu plural bagi alam Maknanya ada banyak alam. Ada alam syahadah yang kita boleh nampak. Saya boleh nampak Kak Long, saya boleh nampak Abang Long, saya boleh nampak pegawai perbadanan Putrajaya. Bila saya datang, saya nampak bangunannya. Itu maksudnya syahadah yang boleh menyaksi dengan telinga, mata, kepala kita sendiri. Itu alam syahadah. Dan satu lagi alam yang lain yang ada sekitar kita ni yang wujud tapi kita tak boleh nampak, kita panggil Al-Ghaib. Yang tu namanya ada pontianaknya orang Melayu, ada hantu kat limahnya. Kalau betul-betul ghaib, -betul ada jin, ada syaitan, ada iblis kita wajib percaya walaupun tak nampak sebab benda tu wujud maka kepercayaan itu menunjukkan kita seorang yang bertakwa sebab selalu manusia ni tuan-tuan dia percaya benda yang dia nampak aja contoh kita kata kau percaya tak kerusi ada empat eh percaya kenapa kau percaya sebab aku ada nampak depan mata tapi bila benda-benda yang tak nampak ni dia payah nak percaya kecuali dengan iman dan takwa dia maka sebab tu Allah sebut pada awal surah al-baqarah hudal lil al-Quran ini bagi petunjuk orang yang beriman itu fungsi al-Quran Tunjuk bagi orang yang beriman dan bertakwa mutakin siapa orang bertakwa tu Allah sambung aladhi nayuk minu nabil kaib Iaitu yang beriman kepada perkara yang ghaib. Maknanya orang yang bertakwa. Allah sebut dalam surah Al-Baqarah ini adalah orang yang percaya kepada benda yang ghaib. Benda yang ghaib tu apa? Benda yang wujud tapi tak nampak. Allah juga ghaib. Allah wujud tapi tak nampak. Pahala wujud tapi tak nampak. Pahala. Pahala itu makhluk Allah benda yang Allah ciptakan sebagai mata wang kita untuk di akhirat besok. Ada wujud pahala. Tu Nabi cakap dalam hadis sahih, siapa yang semayang berjemaah, pahala 27 kali ganda. Dalam riwayat yang lain, pahala 25 kali ganda berbanding semayang seorang. Tapi ramai juga yang semayang seorang. Sebab dia tak nampak pahala tu. Sebab tu dia tak kejar. Sebab kita ni lebih terdedah kepada sukakan materialistik. Ha, cuba imam masjid tu buat pengumuman. Besok siapa yang semayang subuh berjemaah? Iphone X. Apa Iphone yang terbaru sekarang ni tuan-tuan? Iphone X. Lantaklah -al pun nama jenis pun. Siapa yang semayang subuh berjemaah dekat masjid? Lepas bagi salam, angkat sejadah, ada sepuluh Iphone daripada pihak masjid. Ha, Belolah orang datang. Yang termasuk perempuan yang uzur pun datang. Semangat nak datang jemaah. Sebab dah pek bondo yang nampak. Silap-silap jemaah soh pertama lagi depan daripada imam. Dah bukan semayang subuh dah semayang jenazah. Jadi maknanya manusia ini dia lebih cenderung untuk bersikap percaya kepada benda yang nampak. Maka sebab tu datangnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dia mengajar kita daripada Allah Subhanahu wa taala beberapa perkara penting selain daripada hal-hal yang berkenaan dengan kehidupan yang nampak ini, maka Nabi mendidik kita soal jiwa, soal ghaib, soal bagaimana berhubung dengan Allah sebagai pencipta. Sebab kita memang banyak berhubung dengan manusia, jual beli dengan manusia, berkawan manusia bergaduh dengan manusia berinteraksi dengan manusia mesyuarat dengan manusia membawang pun dengan manusia nah sekarang itu hablum minannas maka Allah turunkan Rasulullah untuk mengajar satu lagi aspek yang paling penting yang berkaitan dengan akhirat yaitu hablum minallah itu perhubungan dengan manusia dan perhubungan dengan Allah. Jadi bila sebut perhubungan dengan Allah ni banyak benda yang tak nampak. Apa yang kita nak berhubung dengan Allah? Allah itu sendiri satu zat yang tidak boleh dilihat dengan mata kasar. Dan Allah itu sendiri memberikan kita promosi-promosi yang lebih hebat daripada shopping komplek memberikan promosi sempena jualan hebat untuk menghabiskan stok dalam beberapa hari nak raya. Sekarang ni tak boleh nak pergi shopping sangat. Sakan. Sebab tengah PKP. Ha, ambil lah kau Lazada-nya dengan Shopee-nya dengan Express itu dan ininya. Tapi Allah Subhanahu Taala memberikan kita satu tawaran yang hebat berbanding daripada manusia pernah bagi. Itu yang kita panggil pahala. Al-Ajru ataupun ujur itu yang kita panggil redha Allah itu yang kita panggil rahmat Allah itu yang kita panggil barakah ha, dalam bulan Ramadan ini apa benda yang kita boleh dapat antaranya barakah dalam bab makan pun kita boleh dikatakan melaksanakan sunnah dan boleh memperolehi barakah dalam bab sahur je nabi sebut apa dalam hadis sahih tasaharu fa inna fis sahur barakah bersahurlah Sesungguhnya pada perbuatan sahur itu ada keberkatan. Kita buka aja tudung saji tu, angkat je tudung saji tu, ha, berapa lauk? Makan. Ada berkat dekat situ. Mana berkat? Memang tak nampak lah. Asam podeh nampak. Jus oren nampak. Lauk berkat mana mangkuk eh? Tak ada. Jangan jadi mangkuk mana. Berkat itu sesuatu yang datang Subhanahu taala berlaku disebabkan oleh perbuatan kita melaksanakan perintah Allah dan Rasul. Kita sahur sebab kita melaksanakan sunnah. Bila ikut sunnah maka Allah akan mengurniakan keberkatan kepada perbuatan kita. Ini salah satu daripada cara untuk kita mendapatkan cinta Allah iaitu melaksanakan sunnah. Atau i, masuk dia punya poin padahal belum mula lagi ni. Ini baru mukadimah. Tuan-tuan dan puan kaklung, paklung yang dikasihi Allah sekalian berbalik kepada ayat Allah wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun tidak aku jadikan jin dan manusia kecuali untuk beribadah kita kena faham konsep ibadah sebab mungkin ramai di kalangan kita yang menganggap bila ibadah itu semayang, tunggang tunggik, rukuk, sujud apa semua dekat surau, pakai telekung Khadijah ke contoh eh, ataupun pakai baju Melayu tiga poket, pakai kopiah, pakai serban, pakai jubah. Itu yang kita faham semayang. Duduk atas jadah lepas tu pegang tasbih. Itu yang kita faham sebagai ibadah. Kemudian pergi ke Mekah melaksanakan haji Itu yang kita faham tentang ibadah Kemudian kita berpuasa sebulan dalam bulan Ramadan Itu yang kita faham tentang ibadah Baik, itu memang ibadah Tetapi ibadah tidak terhenti di situ sahaja ha, Saya sebenarnya tak nampak ni siapa yang bagi salam Pak tu ada seorang bagi apa Safiyah, Yolah, Tika Zainuddin Ulam Nurhatini Idris apa Waalaikumsalam. Ha. dia ramai selalu kalau Tuhan ni memang perempuan memang ramai. Tak nafikan puan dalam ini memang dia bersemangat. Kuliah duha mana-mana pun kita buat memang orang perempuan, lelaki jarang. Lelaki kalau dia datang pun itu pun ejek masjid nak buka pintu. Bagus orang perempuan ni. Aa, ilmu dia banyak. Dia suka cari ilmu. Tapi melawan laki pun rajin juga. Baik. Jadi kita kan oleh yang demikian, bila kita faham konsep ibadah itu luas, tidak terhenti kepada sembahyang sahaja, tidak terhenti kepada puasa sahaja, tidak terhenti kepada haji sahaja, tidak terhenti kepada satu skop sahaja. Bahkan ibadah itu ialah kita taat kepada Allah. Itu maksudnya ibadah, memperhambakan diri kepada Allah dalam segenap urusan. Memperhambakan diri kepada Allah dalam segenap perkara. Sebab tu kita kena combinekan tuan-tuan dua perkara ni. Hablum minallah dan hablum nas. Hubungan dengan Allah dan hubungan dengan manusia. Baru kita dapat mencari cinta Allah. Ada orang, dia semayang. Bagus, Alhamdulillah tahajud dia buat, kiamulal dia buat, lima waktu memang tak pernah tinggal, lepas semayang zuhur, semayang lagi satu zuhur, sebab takut zaman dulu ada tertinggal, dia kodok, padahal dia tak pernah pun tertinggal. Nak kata bab semayang ni memang dia, nombor satu lah. Okay? Kemudian ke masjid pun dia kulukili ke masjid, orang memang nampak dia pergi masjid enam kali sehari. Enam kali sehari. Zuhur asar, Maghrib, isyak, subuh. Satu lagi semayang jenazah. Nak cuba rajin di semayang tu. Kemudian puasa dia bukan puasa Ramadan aja. Isnin kami dia puasa. Lepas tu setiap bulan tiga hari dia puasa. Tinggal kau syawal boleh puasa tu pun dibantai dia puasa. Nak kata dia bagus. Lepas tu pergi haji, pergi umrah. Mungkin dia ada kegagalan bagaimana dia nak berhubung dengan manusia dia menyakiti hati jiran dia menyindir jiran dia berdakwah dengan cara yang keras dia memperendah-rendahkan orang lain sebagaimana orang lain yang tak tak beribadah sebagaimana dia maka akhirnya dia tidak lengkap dari sudut ibadah sebab ibadah ini maksudnya bukan semata-mata sembah. Bukan semata-mata sembah yang. Ibadah ini maksudnya daripada perkataan al-abdu. Ibadah daripada perkataan abidah. Abidah itu maksudnya hamba. Maka bila sebut ibadah, perhambaan. Perhambaan kepada siapa? Kepada Allah. Kita menjadi hamba Allah bukan sahaja dalam masjid. Kita menjadi hamba Allah bukan sahaja dalam bulan Ramadan. Kita menjadi hamba Allah bukan sahaja dalam pakaian kita sebagai pakaian sembahyang ataupun sebagai pakaian telekung. Bahkan kita menjadi hamba Allah di setiap tempat, corok dan dimensi yang kita berada. Kita tengah main bola bersukan bagi yang lelaki futsal. Macam mana kita menjadi hamba Allah? Maknanya kita laksanakan sukan tersebut secara baik, tidak semata-mata nak menunjukkan kehebatan, bahkan tidak wujudnya pergaduhan, tidak wujudnya pertaruhan siapa kalah dia bayar. Kita sebagai hamba Allah, iaitu untuk merapatkan persaudaraan. Walaupun kita tak nampak ibadah semayang, walaupun kita tak buat haji dekat pejabat, walaupun kita tak puasa, tapi ada hubungan per Allah. Apa dia? Dengan melaksanakan segala amanah di pejabat. Daripada 9 to 5, daripada punch card sampai balik pukul 5 petang. Tapi bulan puasa ni saya tak tahulah balik pukul berapa. Tapi bulan puasa ni mana yang tak ada tak ada tak ada istilah pejabat kan? Mana yang kerja-kerja, mana yang duduk rumah, duduk rumah kan? Baik, maknanya macam mana kita menjadi hamba Allah dekat pejabat? Tidak khianat dengan amanah yang diberikan. Rehat bos bagi setengah jam, tak boleh bantai sampai satu jam. Sebab tu dalam Quran Allah sebut, Wahai orang-orang yang beriman, diwajibkan kamu untuk melaksanakan amanah, tunaikan amanah kepada orang-orang, kepada klien-klien, kepada customer-customer yang kamu wajib tunaikan amanah kepada mereka. Guru masuk kelas, amanah dia pada pelajar. Bomba, bila ada kebakaran, itu amanah dia. Polis bila ada masalah jenayah itu amanah dia. Ha, pegawai bank bila ada klien datang nak buat urusan maka itu amanah dia. Jadi ini adalah perhambaan. Kerana Allah suruh kita tunaikan amanah sebagaimana yang dalam Quran maka kita kena praktikkan. Sebab bila kita tengok Quran sebagaimana ayat yang Cik Man bacakan di awal tadi Hudal linnas wa bayinatim minal huda. Sebagai petunjuk dan banyak lagi keterangan-keterangan yang Allah bagi dalam Quran bukan sahaja dalam seputar isu sembahyang Memang ada. Wa aqimus salah wa atu zakah. Itu dalam Quran dan tunaikanlah semayang dan bayarlah zakat. Kemudian dalam hadis Nabi pun perintah semayang. Salu kamara ay usali semayanglah kamu sebagaimana kamu melihat aku semayang. Bukan semata-mata dalam Quran dan hadis hanya merujuk kepada ibadah khusus sahaja, pribadi sahaja bab semayang dan puasa. Bahkan dalam Quran memerintahkan kita untuk melaksanakan kecemerlangan dalam membina perhubungan sesama manusia, sesama makhluk. Itu dalam soal amanah. Hadis Nabi pun ada sebut bagaimana kita berinteraksi dengan tetamu kita dengan jiran kita dengan mulut kita berbahasa dengan orang sebab itu dalam hadis sahih Nabi sebut man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim thaifa barang siapa yang beriman dengan Allah dan hari akhirat hendaklah dia memuliakan tetamu tetamu datang ya Allah tetamu datang bawa rezeki bawa rezeki bawa rahmat aku ingat tetamu datang bawa gula tadi jadi maknanya kita bila tetamu datang daripada jauh ya Allah haba boleh deh, muka dia yang datang itu bukan cara kita berinteraksi dengan baik sebagaimana yang Allah nak tetamu datang maka kita bersedekah berinfak dan kita yakin dengan sedekah dan kebaikan yang kita buat akan lebih banyak redha cinta dan Allah akan berikan kita rezeki lebih banyak. Kita nampak apa benda yang kurang daripada dapur kita, bawang habis, boreh habis, gula habis. Tapi kita nampak Allah bagi lebih banyak daripada itu. Sebab tu dalam ayat seribu dina yang kita panggil seribu dina, "Allahu bilahimina shaytana rojim". Taklah ya janganlahu makroja wayaruzukhu min hayatulayat tasib. Dan siapa yang bertakwa kepada Allah, tetamu datang dia bertakwa disambut tetamu dengan baik. Apa khabar datang daripada mana, datang daripada jauh, boleh duduk rumah saya dalam 2-3 hari? Aa, ha, cakap 2-3 hari kan? Dua, kalau 2-3 hari kan, tetamu tak faham mungkin 2-3 tahun. Baik cakap, mungkin boleh duduk rumah saya dalam 2-3 hari? Aa, ha, hari itu tekan lagi kan? Sebab memang dalam hadis pun hak sebagai tetamu tu dia makan apa yang tuan rumah makan dalam tempoh 3 hari. Kalau dah 3 bulan tak reti henti bahasa, aa, ha, mungkin tetamu boleh buat mesyuarat tergempar lah. Eh, tuan rumah boleh buat mesyuarat tergempal Jadi maknanya apa yang kita makan tuan rumah makan, itu yang tetamu makan. Kita layan dia. Ini sebagaimana yang Nabi sebut. Fal yukrim doifah. Tidaklah dia memuliakan tetamunya. Perbuatan kita memuliakan tetamu itu melaksanakan perintah Allah dan Rasul. Maka Allah akan bagi Allah akan bagi rezeki dari sudut yang kita tak sangka. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Dan Allah akan kurniakan rezeki daripada pintu-pintu yang tidak dijangka. Kita dalam kehidupan kita sehari ni tuan-tuan, tuan-tuan pernah alami tak satu situasi? Dia ada dua situasi. Pertama kita doa kepada Allah, kita rasa macam tak makbul. Ya Allah ya Tuhanku dah dua bulan aku doa dan ni dua tahun aku doa. Ha, mungkin pertama sekali ada masalah yang keduanya mungkin Allah dah makbulkan tapi kita tak sedar. Itu satu. Yang kedua, tuan-tuan pernah alami tak satu situasi, tiba-tiba kita dapat kenikmatan, kita dapat pemberian Allah tanpa kita doa, tanpa kita mengharap. Ini surprise daripada Allah. Kenapa Allah bagi? Banyak sebab. Yang pertama mungkin Allah nak uji. Yang kedua, disebabkan sikap kita yang takwa. Dulu kita pernah buat baik dengan orang. Kemudian Allah ganti dengan sesuatu yang kita tak kita tak jangka. Sebab tu kita katakan bila kita berbuat baik dengan seorang manusia, kita tak boleh mengharapkan dan kita tak perlu mengharapkan dia balas balik. Kita tolong orang miskin hari ni. Nak tu, nak tunggu dia tolong kita balik mungkin tak sebab kemiskinannya tu akan berlangsung dalam kita bagi dia 20000. Ini saya sedekah awak 20000 eh nanti awak mesti sedekah saya balik. Mungkin tak, mungkin dia tu tak tolong kita. Tak semestinya orang yang kita bantu akan tolong kita balik. Tetapi yang penting setiap kali kita tolong orang Allah Subhanahu Wa Taala confirm, insya Allah dengan dia dia akan bantu kita balik. Kalau tak di dunia di akhirat. Waktu dalam satu hadis Nabi sebut hadis sahih, eh, siapa yang melepaskan kesulitan seorang hamba saudaranya di dunia, Allah akan melepaskan kesulitannya di akhirat besok. Ini Nabi sebut, hadis sahih eh, bukan cuma sebut, Nabi sebut. Maknanya siapa yang bantu kita bantu orang. Berapa ramai orang yang kita bantu dan Allah akan balas balik Man satara muslimat siapa yang menutup keaiban seorang saudara dia tutup aib dia tak membawang dia tak cerita besok dekat akhirat Allah akan tutup aib dia bukan orang yang kita tutup aib tu yang akan bantu kita bahkan Allah maka apakah kita tidak gembira apakah kita tidak happy mendapat anugerah daripada Allah ini maknanya kita buat baik dengan orang dengan makhluk tolong bukan makhluk tu tetapi Allah Mungkin makhluk yang lain Dengan kuasa Allah Ada orang lain Selain daripada orang yang kita bantu Akan menolong kita pada saat yang kita rasa Ada pertolongan Kecuali pertolongan Itu ketika hidup di dunia Mesti tuan-tuan pernah rasa benda ni Tak doa Tak minta Tiba-tiba dapat Kan surprise Benda tu dua kali ganda Double happynya kalau kita minta dapat kita gembira. Ini tak minta tiba-tiba dapat lagi gembira, taruk gembira kan menggelintin dia punya apa seronok itu kan. Maka ini antara perkara yang Allah bagi nikmat. Sebab tu kita katakan bahawa nikmat daripada Allah ini bukan semata-mata kegembiraan daripada Allah ini bukan semata-mata kita dapat apa yang kita minta. Bahkan bila Allah menguji sesuatu pun itu sebagai satu cara nikmat juga. Bila manusia ni selalunya kalau time kaya raya senang mungkin ada sikap lupa tuhan sikitlah kecuali mereka yang betul-betul ikhlas dan bertakwa, Kita ni iman turun naik. Tetapi ada juga caranya Allah untuk mendekatkan kita dengan dia bukan dengan cara diberikan nikmat tapi dijentik dengan musibah. Tuan, -tuan tengok musim PKP contohnya. Saya tengok feedback daripada DM, Instagram, daripada kalangan remaja lah. Kalau yang veteran-veteran, uh, veteran, ni mungkinlah dia lebih dekat dengan dengan surau, dengan masjid. Ataupun, yelah bila dah berumur ni mungkin dia makin matang apa benda yang dia nak buat. Buka Quran, buat perangai yang yang elok apa semua. Tapi ini remaja yang mungkin dia terdedah 24 jam dengan pengaruh-pengaruh gadget. Tapi PKP ni apa yang berlaku? Maka ramai di kalangan anak-anak muda yang dia memahami hikmah di sebalik PKP, duduk dalam dalam rumah, spend masa dengan keluarga, memperbaiki sembahyang, memperbanyakkan Al-Quran, maka walaupun Allah tarik satu nikmat untuk kita merayau-rayau dekat luar sana, tapi dengan duduk dekat rumah, terperangkap dekat dalam rumah, datangnya satu nikmat yang lain, iaitu kita semakin dekat dengan pencipta semakin banyak ruang untuk muhasabah. Yang selama ni mungkin kita banyak keluar, kita bergaul dengan makhluk, bahkan ketika PKP ni kita banyak bergaul dengan Tuhan ketika bersendirian. Itu pun kalau tak lock dengan gadget lagi. So, setiap sesuatu yang kita tengok itu kita tak suka sebenarnya di sisi Allah. Asa antaqra usyai'an benda yang kamu benci itu kata Quran adalah sesuatu yang terbaik untuk kamu dan barangkali sesuatu yang kamu suka itu yang kamu sayang itu adalah buruk buruk bagi kamu jadi kita kena faham tugas kita Allah jadikan wa khalaqtu jinna wal insa illa liya'budun liya'budun Allah jadikan jin dan manusia tidak lain dan tidak bukan kecuali untuk beribadah iaitu ibadah dalam konteks seluruh kehidupan kita ini mesti dilaksanakan sesuai dengan blueprint, sesuai dengan sistem yang telah disusun oleh Allah melalui Al-Quran dan juga disampaikan, disyarahkan oleh Rasulullah melalui kalam-kalam baginda, syarah-syarah hadis baginda dan juga perbuatan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dalam hidup Nabi apa yang Nabi buat itu yang disampaikan kepada para sahabat apa yang sahabat buat kemudian diwarisi secara generasi demi generasi keturunan Turunan demi keturunan sampailah nenek kita sampaikan kepada mak ayah kita dan sampaikan kepada kita maka itulah Islam dan agama satu-satunya yang boleh kita amalkan seluruhnya daripada kita tidur bangun tidur tidur balik maka perbuatan itu mesti selari bukan semata-mata semayang ikut Allah tapi makan pun mesti ikut sebagaimana yang Allah nak jangan ambil makanan dan minuman daripada sumber yang haram kalau tak doa payah nak makbul sebab tu Nabi sebut dalam satu hadis sahih Menceritakan seorang lelaki berjalan di padang pasir Rambut kusut masai Kemudian bajunya berdebu Mengangkat tangan Ya Rab, Ya Rab, Ya Rab Doa, berdoa Ya Allah, Ya Allah Maknanya sebut ni contoh Kena pada ramai orang Masuk kita Kita selalu berdoa Ya Allah, makbulkan doaku Ya Allah, aku nak ni Ya Allah, aku nak tu Tapi Allah tak makbulkan doa Nabi sebut dalam doa Hadis ni, Nabi kata Bagaimana Allah nak memakbulkan doanya Sekiranya sumber makanannya daripada yang hak minumannya daripada yang haram dan sumber pakaiannya daripada perkara yang haram. Jadi daripada hadis ini kita dapat ambil kesimpulan antara penghalang untuk makbulnya doa ialah bergantung kepada apa yang kita makan, apa yang kita konsum, apa yang kita minum, apa yang masuk dalam tubuh badan kita sehari-hari. Itu menjadi penghalang. Sebab tu kadang-kadang kita jangan komen sangat. Jangan kita demand, jangan kita claim. Ya Allah aku dah 4 tahun berdoa tapi tak makbul-makbul. Tapi cuba kita tengok ada tak perbuatan kita tak ikut perintah Allah. Kita dapatkan kerja dengan cara kabel, guna orang tengah. Kita tak layak dapat kerja. Tiba-tiba kita boleh dapat kerja. Kemudian kita naik pangkat dengan cara kita menyapu bos, menghamburkan fitnah kepada pekerja-pekerja yang lain. Kita lobby bos, kita naik pangkat gaji yang kita dapat, kita dapat kerja dengan cara aa, mengeluarkan sijil palsu seumpamanya. Dulu mungkin masa sekolah kita meniru. Kemudian kita dapat cemerlang, orang bagi kerja padahal kita tak layak. Ataupun ketika kita bekerja, kita tak melaksanakan amanah dengan baik. Duduk berehat, leka main game yang kerja your eh. Jual biskut bawang, biskut mazola 24 jam nak anak pula dekat nak raya bos bagi kerja dia tak buat kerja jadi gaji yang kita makan itu adakah berkat ataupun tak jadi sukar untuk dimakbulkan doa sebagaimana yang nabi sebut dalam hadis ini bahkan dalam satu hadis yang lain nabi kata apa tentang makanan-makanan yang haram kullu lahmin nabata min haram Fannaru awlabi Setiap daging yang tumbuh daripada makanan yang haram Maka api neraka lebih layak untuk memamah dan membakar daging itu So ini pesanan untuk Cik Man dan semua Dalam persoalan kita Subhanahu wa ta'ala Dan amanah itu dalam banyak sudut ini salah satu daripada cara untuk kita berfikir macam mana kita nak mencari cinta Allah soal kita sebagai penjawat awam, dalam soal kita sebagai ustazah ustaz, dalam soal kita sebagai kaki tangan kerajaan, dalam soal kita sebagai manusia bergaul, ada jiran, kemudian ada keluarga dan yang sewaktu, sewaktu dengannya. Okey, itu konsep ibadah secara umum. Cuma mungkin di dekat ni di marumuqaddimah eh, belum belum mula lagi. Jadi merujuk kepada tajuk merujuk kepada tajuk kita, bagaimana nak mencapai cinta ilahi maka di sini adalah beberapa uh, tips ataupun beberapa poin yang boleh Cik Man sampaikan kepada Kak Long ataupun Bang Long sekalian tuan-tuan dan perempuan, khususnya di perbadanan Putrajaya ataupun di perbadanan-perbadanan yang lain yang sedang menonton uh, Facebook Live ini, mungkin perkara-perkara ini kita boleh lakukan tapi disebabkan oleh kesibukan kita, kita tertinggal ataupun kita terabai semua sebab leka dengan kita nak mencari urusan-urusan yang berkaitan dengan dengan dunia. Baik. Sebelum tu Cik Man nak, nak tengok tadi ada soalan. Uh, Diana Abu Bakar. Uh, Diana Abu Bakar dia ada. Ni sambil-sambil lah ya. Uh, Cik, sebab Cik Man dah ada handset dekat depan ni. Uh, Diana Abu Bakar. Cik Man, bagaimana kita uh, nak menggapai cinta Allah supaya kita sentiasa berada dalam lingkungan kerahmatan dan keberkatan? Ah, uh, tu diulang tajuk balik tu yang, yang, ni, yang ni nak khabar ni. Baik, bagaimana kita dia ditanya berdasarkan tajuk balik. Oh, senang yang modal kau ya. Baik, terima kasih Diana. Saya ni cakap seorang-seorang ke ataupun ada moderator? Moderator ada lagi? Masih ada lagi eh? Oh, tak dengar. Baik, dia memang dah betul-betul putus hubungan saya. Baik. Jadi soalan bagaimana nak menggapai cinta Allah? Yang pertama sekali ialah kita mesti pastikan ibadah utama kita settle. ibadah kita yang utama, ibadah asas kita settle. Apa dia benda perintah yang paling utama sekali? Semayang. Tuan-tuan, benda yang paling senang dalam banyak-banyak aktiviti kehidupan semayang. Semayang ni tak perlu nak beli pakaian baru, semayang ni tak perlu bayar duit. Semayang aja. Okey, tapi itu yang paling payah. Lepas tu dia lima minit je tuan-tuan. Lima minit aja Boleh semayang kat rumah. Tapi itu yang paling borek kita nak buat. Sebab semayang ni bukan soal kita nak guna tenaga. Tapi nak guna jiwa. Ha, tu yang penting makhluk kat dalam ni jiwa. Okey. Tapi ada satu borek nak buat. Kena pakai modal, kena jalan kaki jauh. Mungkin kena naik kereta, minyak kereta, motor, minyak motor. Tapi seronok kita buat. Apa dia? kita bersukan dekat luar. Mungkin yang lelaki main futsal, yang lelaki main main apa ni main bola sepak. Yang perempuan mungkin ada aktiviti dia pergi ke rumah jiran. Benda ni payah nak buat. Mungkin kena naik kenderaan. Lepas tu kena masa yang banyak, mungkin 2-3 jam. Tapi seronok buat bercampur ya Allah kalau bercakap itu dialah orang eh. Kemudian kalau main tu sampai 3 4 5 6 jam. Benda yang payah, memerlukan tenaga, berpeluh, mungkin terseliuh, terkehel, terjatuh, tertumbuk, tersepak, terterajang. Tapi kita enjoy untuk buat. Sebab apa? Sebab di sini. Yang semayang tadi paling senang, kacang, senang baik itu. Payah. Masalah dekat sini. Dia bukan masalah tenaga. Ya, tenaga kita kuat. Kita nampak tenaga. Seorang tu boleh angkat uh, bosi dekat berapa Kilo, apa nama tu dumbbell apa semua tu dumbbell 60 kilo. tapi boleh tak dia mengangkat bi ihram tak ada kilo gram pun tak ada macamnya anginnya so masalah sakitnya tu di sini ah tajuk lagu kan daripada seberang sakit kat sini Lepas tu penting kat sini tenang ada dah. Tapi kat sini kalau sakit api. Sebab tu tuan-tuan, kita kadang-kadang kita pergi masjid, kalau ada rezeki kita pergi masjid, dulu-dulu kita nampak ah oh, subuh-subuh atuk-atuk veteran datang bawa kerusi roda. Mak cik detungan-wan kita bertungkek dia datang. Oi, yang ni bukan budak gym ni. Ini orang uzur, tapi dia gagahkan diri pergi ke masjid jalan kaki rumah jauh Nggak ujung kampung tapi dalam waktu yang sama waktu subuh waktu yang sama masih ada lagi orang-orang muda di kalangan kita yang kuat tenaganya yang boleh angkat batu-bata yang boleh angkat alat-alat dekat gimnastik gimnasium gym, apa benda apa pusat-pusat sukan apa semua tu tapi tak boleh dan gagal untuk bangun sebab itu Allah menciptakan ada dua kekuatan. Satu kekuatan luar, kita lawan musuh, kita dapat tumbangkan, kita bertumbuk sampai biru hijau muka orang itu. Satu lagi kekuatan dekat sini. Kekuatan kat sini tu yang penting. Walaupun tubuh badan nampak lemah, tetapi dia tetap kuat di sisi Allah untuk dia terus struggle mempunyai hubungan dengan dengan Allah. Ha, sebab tu dalam satu hadis, Al-mu'min al-qawi khairun wa ahabbu ilallah minal mu'min al-da'if iaitu seorang beriman yang kuat itu lebih baik dan lebih dicintai Allah berbanding mukmin yang yang lemah. Dan kedua-duanya ada kebaikan. Sebab asal mukmin lemah ke kuat, dua-dua ada kebaikan. Jadi kuat dekat sini bukan maksud kuat berlawan bertumbuk. Tapi kuat dekat sini kuat dari segi, dari segi jiwa. Walaupun kita nampak dia datang merangkak, tapi dia datang juga subuh. Walaupun kita nampak dia lawan bertinju, tapi dia gagal untuk untuk solat. Maka perkara pertama sekali yang na buat ya kepada Diana, Abu Bakar tadi ataupun kepada semua pendengar-pendengar yang sedang mendengar cikman membebel ini untuk mencapai cinta Allah, selesaikan sembahyang. Itu soalan pertama yang akan dipersoalkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dekat akhirat balik. Hai besok. Awwaluma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamah as-solah. perkara yang paling awal yang Allah akan tanya dekat akhirat besok adalah solat. Kalau solat okey Okey semua. Kalau solat KO, KO semua. Tak payah nak cerita banyak lagi dah. Sebab tu dalam bulan Ramadan ni masalah orang tanya. Ustaz ada orang tu rajin puasa tapi dia tak solat. Masalah. Masalah. Dia rajin puasa tapi tak solat. Sebab tak solat itu dia jadi benda yang biasa. Orang lain pun tak solat. Tapi kalau dia tak puasa, orang lain nampak kantoi. Oi, makan tengah hari kau buka periuk. Ah, belum masuk waktu maghrib lagi. Eh, tadi kan dah azan. tu azan asar. Oh, seakan-akan azan maghrib. Jadi maknanya kalau dia nak buka puasa, dia takut orang nampak. Tapi kalau tak solat, benda tu memang dah jadi tabiat. Orang nampak yang nampak tu pun tak semayang. Semayang. Okay, Okey, cik kumpul ambil tu. Kak kering. Ada ah. soalan-soalan lagi. Yang Cik mana nampak. Nga Azmael Muhammad Fadli Brabas. Ha. Ah. Ada tak yang lain? Cik Man tunggu soalan. Tak ada eh? Tak ada soalan eh. Okey, sambunglah balik membebek kalau ada Cik Man akan berhenti akan tengok pada soalan. So Diana itu, yang pertama selesaikan sem sembahyang. Tapi tak cerita tak habis lagi pasal sembahyang ni. Sebab tu kepada ibu bapa dan Cik Man yakin di Perbadanan Putrajaya ni mungkin Mungkin ramai di kalangan ibu bapalah sebab Facebook ni ramai di kalangan golongan orang dewasa jadi yang bekerja di perbadanan Putrajaya Jaya ini mungkin ada yang dah bergelar ibu ada yang dah bergelar bapa jadi apa tanggungjawab ibu bapa untuk membawa anak-anak supaya mendapatkan cinta Allah maka didik mereka solat sebab tu dalam hadis Nabi kata apa? Antara perkara pertama yang mak bapak kena buat pada anak-anak. Muru auladakum bisalah wahum abna usaba'in. Dan perintahkan anak-anak kamu sembahyang ketika berusia tujuh tahun. Dah satu. Dah satu. Ma'alaiha bil Dan rotan anak-anak tuan-tuan dan puan-puan. Kalau dah usia sepuluh tahun. Dah empat tapi masih tak sembahyang. Ha, ini yang mungkin boleh sarankan kepada kaki tangan, kepada pegawai perbadanan Putrajaya dan juga kepada sesiapa yang menonton. Bagi siapa yang sudah bergelar ibu bapa, pastikan didik anak-anak dengan sembahyang. Okey. Dengan sembahyang. Itu perkara pertama. Sebab budak Jadi tak macam zaman kita, zaman tuan-tuan. Lahir-lahir mana ada handset. Kita pun jumpa pertama. Kalau dalam lingkungan sekarang ni, kalau tuan-tuan yang lingkungan 30-40 ni pun handset kali pertama kita jumpa pun tahun 98 ataupun tahun 97. Itu pun handset yang paling anjing yang bos agar abak tu kan. Lepas tu kita tak ada istilah-istilah Google, tak ada istilah-istilah Twitter, Facebook, zaman kita dululah. Tapi zaman sekarang budak-budak ni lahir, budak-budak ni lahir dah nampak handset silap-silap, beranak pun dengan handset tu keluar sekali ikut perut mak tu. Jadi maknanya diorang dah lahir tu dah dah sedia menunggu cabaran yang akan memberikan satu pilihan kepada diorang, kau nak jadi manusia A ke nak jadi manusia B. Maka sebab tu mak dan ayah hidup di zaman cabaran yang dia tak berlaku pada zaman dulu sebagaimana mak ayah kita dulu tapi berlaku pada zaman sekarang. So kita kena struggle. Jadi apa benda yang boleh mengikat kita dengan dengan hubungan kita dengan Allah tidak lain dan tidak bukan adalah sembahyang. Maka berikan mereka iman. Jangan berikan mereka gadget, berikan mereka iman. Sebab tu 10 tahun yang pertama fokus ibu bapa terhadap anak-anak adalah sangat sangat penting. Sebab di situ dia orang akan copy paste, di situ dia orang akan share apa benda yang dia orang dapat daripada surrounding dalam rumah dan bila dia orang keluar, dia orang akan bawa apa yang dia orang share daripada rumah dia akan bawa keluar. Lepas tu bila dia dah keluar, rumah dah settle. Rumah dah settle, mak ayah lengkap sempurna. Jadi bila bergaulkan kawan-kawan, kawan-kawan ajak merokok. Eh, rokok sebatang. Ha, ah, sepam dua pam. Eh, minta maaf. Dia gunakan firman, mak ayah, mak ayah, mak ayah aku cakap, ayah aku tak bagi, mak aku tak bagi. So, dah selamat dekat situ. Tapi kalau dekat rumah berantakan, tidak solat, mak pun tak solat. Kalau mak tak solat tu mungkinlah mak ada alasan. Mak jom solat mak anak-anak di sekolah agama. Kadang-kadang setengah suami isteri ni bagus. Walaupun dia tak ada pendidikan agama, dia tak solat tapi dia hantar anak dia pergi sekolah agama. Yang umur 5 6 tahun taski taska apa semua dekat. So anak pun bila nak makan anak baca doa. Dia pelik kenapa mak dengan ayah dia tak baca doa. Maka sekaligus ketika itu terbalik anak yang mendidik mak ayah. Sebab anak dapat pendidikan daripada sekolah tadika. Maknanya ada kekuatan juga dekat situ Tapi itu nasib baik ada sekolah tadika Ataupun ada sekolah yang mendidik dia Kalau tak ada, payah juga Jadi bila dia angkat baca doa, kenapa mak dan abah tak baca doa? Dia pelik Tapi kalau dia tak ke mana-mana, memang duduk dalam rumah Dan dia tidak menerima pendidikan yang baik daripada dalam rumah Maka dia tak ada lagi dah contoh lain yang terbaik Di rumah berantakan Mak tak semayang, mak tak tutup aurat Abah tak semayang Ajak abah semayang, ajak mak semayang Mak jom semayang mak, tak apalah Mak uzur kau panggil abah Panggil abah. Abah semayang jom. Abah pun uzur. Abah pun uzur. Masalah. Jadi akhirnya bila dia keluar rumah dia akan cari satu standard baru untuk diri dia yang dia tak jumpa di rumah. Kat rumah pun mak bergaduh macam kucing anjir. Maka dekat dekat luar kebahagiaan dia. Lepas tu ada hashtag. Hashtag kurang kasih sayang. Itu pentingnya bagaimana pendidikan ummah bermula dengan rumah. Lepas tu kita ajar apa ni albait. Rumah Cik Man tunggu soalan. Ada tak soalan lagi? Sebelum Cik Man beralih kepada poin yang kedua. Alas eh? Al Muhammad Nazrul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang kedua, bagaimana caranya untuk kita lebih mendekatkan diri dengan Allah, mendapat cinta Allah, iaitu dengan membaca Al-Quran. Al-Quran ini surat cinta. Aa, mungkin di kalangan perbandanan Putrajaya ni dulu pernah kah pecouple zaman sekolah dulu kan akan zaman sekolah dulu dia tak dia tak sama macam sekarang pakai Instagram zaman sekolah dulu tulis surat tulis surat lepas tu las pantun pecah kaca pecah gelas sudah fikir harap balas Aa, jadi letak bawah meja waktu rehat sekarang waktu rehat sekarang yang lelaki tu Cari buah meja perempuan tu ada surat dia baca. Kemudian dia pun tulis pecah kaca pecah gelas. Sama pantun eh sama. Itu ya pantun eh. Dua keturunan tu ya pantun eh. Siapa yang umur dalam 30 40 tahun dulu couple zaman sekolah tulis surat letak buah meja. Lepas tu rehat besok pagi tu pula budak perempuan tu ambil. Ha, cuma perempuan ni beza sikit tulis surat dengan laki. Budak perempuan ni dia tahu bodak dulu. Tauk bodak biar kasih wangi. Tu yang bila buka lelaki, buka surat daripada awet tu bodak-bodak tu terobang, terbatuk-batuk dia buat eh. Jadi maknanya begitu. Ya soalan apa mak contoh lah. tapi sekarang ni tak boleh. Budak mudah dengan Google dia, dengan chat je, dengan apanya cepat dia dapat pasangan kan. So maknanya yang kedua ni surat cinta kita yang kita kena faham. Surat cinta agung kita adalah Al-Quran. So Al-Quran itu surat cinta. Tu yang Cik Man baca ayat yang pertama tadi tu. Ayat yang pertama Cik Man baca ketika masuk ceramah tadi. Hudal linnas wa minal huda wal furqan. Itu sebagai petunjuk kepada manusia dan keterangan terang petunjuk. Dalam Quran ni kita kena tadabur. Sekarang ni bulan Ramadan, bulan yang memang ada semangat untuk tadabur, tak ada orang ganggu, memang tabur ataupun tadarus. Nah, ya, seorang baca 30 juzuk khatam ataupun seorang baca 5 juzuk itu bukan khatam, itu namanya tadarus biasa tapi dapat juga pahala yang lumayan, tak ada masalah. Yang penting kita mesti peruntukkan masa untuk menghafal ayat-ayat yang mudah kita baca. Kita boleh menghafal skrip drama, cerita itu cerita ni, lirik lagu, lagu tu lagu ni. Minat pula dengan Korea-Korea budak-budak sekarang dengan K-pop, K-pop, dengan Hindustan, Hindustan, mak-mak ni, kemudian dengan Bollywood, Bollywood dengan Hollywood bapak-bapak ni. So kita boleh hafal setiap lirik itu ataupun kadang-kadang tengiang-ngiang, kenapa tidak kita mendidik diri kita untuk mengkaji, mentadabur dan menghafal ayat-ayat yang mudah daripada Quran supaya benda itu akan sentiasa seharian kita dan menjadi wirid kita akhirnya akan mengundang pahala daripada Allah. Cuma kadang-kadang ada di kalangan orang-orang yang umur dah meningkat ni dia segan nak baca Quran. Bila ada kelas pengajian Quran tu dia tak nak Kenapa tak nak? Malu, takut nantikan orang kutuk Yang risau Kak Yang datang tu semua tak waktu bacaan eh Sama 2 kali 5 pun Kak tak kata sebut rock Yang dia pula tertukar kaf dengan Q Sama je Janganlah risau Allah melihat usaha seseorang itu untuk belajar dan Allah akan bagi ganjaran pahala. Dan satu lagi berita gembira yang Nabi bagi pada kita bagi orang yang tak reti baca Quran ataupun baca Quran merangkak ataupun mungkin sebutan tajwid tak betul, jangan putus asa. Takkan ada siapa yang kecam. Bahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam pun bagi kita berita gembira siapa yang baca Quran tak betul merangkak, tak betul sebutan huruf, dua pahala. Siapa yang baca Quran tak betul, dua pahala. Orang kita dengar orang baca Quran dua kecaman. Kau ni roti baca ke tak roti baca? Sakit telinga dan menengah berhenti je lah. Itu orang. Tapi Allah dua pahala. Pertama pahala sebab kita sudi membaca. Yang kedua pahala kita bersusah payah membaca. Allah maha luas rahmatnya. Khazanah pahala banyak. Apa ada hal? Tapi dengan syarat lah. Merangkak-rangkak tu bukan sengaja lah. Maknanya kena belajar juga. At the same time kena belajar juga. Oh ini semata-mata dua pahala seronok lepas tu biarkan macam tu biarlah merangkak-rangkak tak patut dapat dua pahala tak. Kita mesti susuli dengan usaha untuk belajar. Tapi kalau dah belajar lidah tu koreh juga tak boleh raw tu memang jadi W juga. Ah sabutlah tak ada masalah. Okey. sebutan huruf tak betul tapi dia berusaha untuk belajar juga maka dia akan dapat dua pahala. Jadi seronok kat situ. Ha, okey, ini dalam bab Quran. Okey, Cik Man -Buru. dekat Nur Haliza. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya percaya hati kita perlu kekal teguh cintai Allah supaya capai ataupun gapai cinta Allah. Tapi hati kita sering berbolak-balik. Apa perlu kita buat? Tidak mudah berbolak-balik dan Cinta, ya Allah. Ha. Hati berbolak-balik. Tuan-tuan, apa kata Nur Haliza ni? Hati tu dalam bahasa Arab ataupun jantung dalam bahasa Arab kita panggil Al-Qalbu. Tuan-tuan tahu tak apa maksud Al-Qalbu? Qalbu ni maksudnya ialah sesuatu yang boleh berubah-ubah berbolak-balik. Macam mana yang tuan-tuan masa air, air tu menggelegak. Macam itulah kedudukan hati. Dia sentiasa berbolak-balik, berubah-ubah. Dia tak tetap duduk satu satu keadaan satu tempat. Hari ni minat seseorang janji nak kahwin, bertunang lama sangat, last-last hmm milik orang lain. Itu biasalah dunia-dunia couple ni kan. Saya tahulah dekat dalam Instagram tuan-tuan mungkin tak couple lagi dah umur dekat 50 60. Tapi sekarang ni isunya masalah hati sentiasa berbolak-balik. Tak kira lah, orang perempuan tengok orang perempuan. Dia pergi shopping complex ajak suami dia, kan. Dia nak beli, nak beli beg aja, Nak beli beg. Dalam shopping complex itu berpuluh kedai beg. Dia akan check satu-satu Bang, kedai beg lah bang ha, Jom kita tengok Yang suami dah seronok dah Ya Allah minta-minta Kedai yang pertama ni lah Yang bini aku akan beli tu Wih, Tak, orang perempuan tak Dia pergi tawaf kudum Satu shopping komplek tu Dah perempuan nama eh Kalau tak tawaf kudum dekat shopping komplek Bukanlah perempuan nama eh berapa banyak kedai beg yang ada dekat situ. Dia akan cek satu-satu dari segi kualiti. Padahal kedai yang pertama tu dah kira okey dah. Dia pergi tengok, pergi bau, cium. Uh, tak apa bah, kita tengok kedai ujung. Dia pun pergi kedai ujung sana. Suami mengekor tu. Kan? Bab shopping ni janganlah lawan perempuan. Tak apa dah. Dia pergi kedai yang kedua. Cium, bau, tengok. Apa tu gabo-gabo pun tak beli. Ada lagi 18 kedai. Tu ada lima tingkat shopping kompleks. Naik sampai tingkat kelima. Naik sampai tingkat kelima, kedai yang terakhir, kedai yang ke-20. Suami dah seronok, lega. Mungkin kedai inilah yang isteri aku akan boleh tahu. Tengok-tengok, tak juga dia compare dulu buat mesyuarat agung tahunan lah lah dia kata bang kita patah balik kedai yang pertama tadi bang rasa yang tu okey lah tak sakit telinga mendengar berlari balik ha, berlari balik ni tadi dah tawaf kudum yang berlari-lari anak ni namanya safa dan Marwah. itulah perangai tak semua perempuan lah bukan perempuan dalam perempuan tempat lain perbadanan lain baik itu isu so maknanya kita nak katakan kenapa dia tak pilih sebab sifat hati ni berbolak balik nak pilih beg yang tu nak beli. Bahkan bila dah beli, dah sampai rumah, Allah bang rasa nak beli beg yang kedai yang nombor tiga tu lah rasa tengok ada pula masalah. So akhirnya itulah sifat hati. Jadi soalan daripada Nohaliza, bagaimana kita nak mengukuhkan hati kita supaya kita kekal dengan cinta Allah? Pertama sekali Haliza dan semua kena faham. Iman kita ini turun naik. Iman kita turun naik. Itu perkara yang Allah sendiri tahu dan perkara Allah sendiri faham. Okey maka Allah faham kadang-kadang kita tergelincir Allah tahu kadang-kadang kita terjatuh dengan dengan keadaan Kadang-kadang tu ya Allah saya sengaja terlewat bangun subuh bukan saya sengaja bangun-bangunnya dah matahari dah bagi salam ke se. Tak apa, bukan sengaja kita nak bangun, maka kita teruskan sembahyang. Itu di luar kemampuan kita untuk mengawal bila kita bangun daripada daripada tidur. Kecuali kalau kita memang sengaja dah dengar azan subuh lepas tu tarik selimut balik, ayang tu memang cari pasal dengan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. So banyak ujian-ujian yang Allah bagi pada kita, kita berdoa supaya kita dapat dengan kuat menghadapi ujian tersebut. Okey? Baik, seterusnya Perkara pertama sekali bagaimana kita nak konsisten dengan Allah perbaiki niat. Tajdidun dunia. Kita semayang untuk apa? Kadang-kadang ada orang berhijrah, dia nak tutup aurat, berhijrah, nak cukup semayang. Dia tengok perkataan orang. Orang sindi dia, dia rasa give up, rasa putus asa. Alahai, sekejap je pakai tudung tu. Pakai tudung pun sekejap je. Lepas nikah kan makin lama makin singkat, lepas tu free hair lah balik. Jadi bila kita dengar kecaman-kecaman daripada orang, sekejap je sayang tu nak jadi lobai ke, nak ganti jaket surau ke, jaket masjid ke. Bila dengar kecaman daripada orang, kita akan rasa down. So tak payah dengar kecaman daripada orang. Sebab kita nak berhijrah itu bukan kerana dia. Dia pun belum tentu lagi selamat dekat langkah. Kita meletakkan niat kita. Sebab tu salah satu cara untuk istiqamah ialah memperbaiki niat kita. Kita berhijrah kerana siapa? Kerana orang cakap ke kita ke ataupun kerana Allah? Kalau kita berhijrah kerana orang, tak semua orang akan seronok dengan perubahan kita. Kita hijrah, kita pakai tudung. Ada orang ni tak suka kita pakai tudung macam ni. Kita ikut pula cara dia. Bila kita ikut cara dia, grup sana pula membawang. Kau tengok tudung dia, macam tudung tujuh puluhan, tak up to date, kita terpaksa pula nak selesakan hati orang sana bila kita ikut hati orang sana orang sini pula claim condemn kita balik akhirnya bila kita berhijrah kerana manusia hidup kita tak akan tenang sebab manusia ada pelbagai kehendak ke atas kita tapi kalau kita meletakkan hijrah kerana Allah saya nak menutup aurat dengan cara penutupan yang sempurna dengan so bila menutup aurat Allah memang suruh kita menutup aurat dengan pakaian apapun dengan kualiti kain apapun kain likra ke kain cotton kain kualiti cotton separuh, cotton 70% ke 100% ke, itu tak penting bagi Allah. Yang penting tutup aurat. Walaupun di mata manusia, ala kakak punya tutup aurat pakai tudung labuh, tak up to date lah. Sekarang ni orang pakai tudung, lepas tu gelang. Kan jenis-jenis perempuan yang keluar gelang macam pipe air getah, pipe air keluar tu kan. Walaupun dia pakai tudung nampak terkeluar daripada telinga saja. Tak up to date akak pakai fashion macam ni. Yang ni pula tak best fashion macam ni. Akhirnya kita terpaksa mengikut suara suara orang. Hari ni kita ikut pula untuk orang ni. Besok kita pakai fashion untuk orang tu. Lusa kita pakai fashion untuk orang sana. Akhirnya kita jadi letih. Jadi macam mana kita nak katakan kita ikut apa yang Allah nak. Allah dia punya dia punya blueprint, dia punya sistem satunya. Kau tutup aurat selesai. kita tenang kita ikut kehendak Allah, kita tenang, Allah tak akan kecam kita. Bahkan Allah bagi pahala. Kita pula kalau kita ikut kehendak orang lain dalam profession, adakah dia akan bagi kita duit? Tak ada, kita tidak tidak bagi kita duit. Dunia tak, akhirat pun tak. Maka sebab tu nak istiqomah untuk mencapai cinta Allah, perbaiki niat. Ha, kemudian barulah kita boleh meneruskan istiqomah. Ada lagi beberapa minit. Zul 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 Zul, -zul Assalamualaikum Cik Man. Sifat warak tu macam mana? Warak ni sifat yang berhati-hati. Dia adik-beradik dengan takwa. Warak ni seseorang yang kita secara ringkasnya, warak ni sifat yang takut, mudah takut terlalu berhati-hati kalau terjebak dengan perkara yang haram. Perkara, bukan perkara yang haram dia, perkara syubahat pun. Contohnya lah. Kita, kita contohlah eh, sifat warak eh. Dekat dalam rumah kita, aa, kita ada jumpa duit kita dah tahulah itu rumah kita. Itu rumah kita. Bila jumpa duit dekat atas meja, dah tentu duit kita. Kan? Ha, so, kita pun ambil. Memang tak berdosa lah. Dari segi hukumnya boleh. Okay. Tapi ada orang dengan sifat warak dia tu, dia sangat menjaga. Bila dia jumpa duit dekat rumah dia, dia belum yakin lagi yang tu duit dia. Tantah duit orang lain yang pernah datang rumah dia, maka dengan duit itu dia ambil, dia sedekahkan ke tabung masjid. Dia tak nak gunakan duit itu. Itu sebagai contoh lah. Mungkin bagi melampau betul dah rumah kau ambil jelah apa masalah dia tak mudah-mudah untuk untuk uh, untuk buat keputusan terhadap satu perkara. Sebab tu antara golongan yang sifat waraknya sangat tinggi ini adalah di kalangan sahabat di mana di kalangan sahabat ada yang uh, mengharamkan untuk diri mereka sendirilah, untuk diri mereka sendiri ataupun melarang untuk diri mereka sendiri apa-apa yang asal perkara itu adalah adalah halal. Kerana terjebak dengan dengan syubhat. Ha, sebab dalam hadis Nabi ada sebut Innal halal bayin wa innal haram bayin wa bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuhunna kathir minan nas sesungguhnya yang halal itu jelas yang haram itu jelas dan antara perkara yang halal dan haram itu ada perkara-perkara yang dipanggil sebagai syubhat yang tidak diketahui sebahagian manusia jadi warak ini adalah sikap seseorang yang dibimbing oleh takwa sikap yang terlalu satu perkara dia tidak mudah untuk ambil keputusan. Ni aku punya kot, ni aku punya kot. Confirm dalam poket aku, aku punya kot. Makanan ni halal kot. Makan aje lah kot. Dia tak buat keputusan mudah-mudah macam tu. Dia check dulu. Okey, siapa lagi nak makanan ni ada ke tidak? Saya minta izin ini, ini tinggal yang terakhir rambutan ataupun uh, kepala ikan dekat dalam mangkuk ni Tak ada siapa nak eh Okey daripada membazi baru dia makan Bukan maknanya semata-mata dia terus ambil Itu boleh kita gambarkan salah satu contoh daripada sifat sifat warak Dan uh, okey ada soalan seterusnya Kita tinggal lagi lima minit Okey cik Man teruskan poin yang seterusnya Sebenarnya ada lebih kurang sepuluh point macam mana nak mencapai cinta Allah eh ni baru mukaddimah sebenarnya belum masuk ceramah lagi. Baru yang pertama iaitu membaca Quran. Yang kedua, macam manakah cara untuk menggapai cinta Allah iaitu dengan mencintai orang yang dicintai Allah. Ah, ha, macam mana kita nak Allah sayang kita dengan cara kita sayang orang yang Allah sayang. Siapa orang yang Allah sayang tu? Yang paling confirmnya para nabi dan rasul al anbiya wal mursalin Allah sayang para nabi Allah tidak ada murka dengan para nabi Allah sayang para rasul Allah tidak ada murka dengan para rasul maka kita sayang dia orang jangan musuh dengan dia orang jangan musuh dengan nabi dan rasul ada di kalangan umat zaman sekarang musuh dengan nabi dan rasul apa cara musuh ustaz saya tak musuh dengan nabi dan rasul saya sayang dia orang kau jangan tak bohong kau musuh dengan rasul dengan cara apa? Memanglah kau tak kata kau kutuk Rasul. Tapi kau tinggalkan segala ajaran dia ataupun beberapa daripada ajaran, cara kita nak tahu kita sayang ke tidak Nabi, ialah kita tengok, kita laksanakan apa yang Nabi suruh ataupun tak banyak yang kita tak buat, eh tapi saya semayang cukup saya puasa saya tak pernah tinggal, saya ikut perintah Nabi, kita lupa ibadat saja tu yang Iman kata tadi, bukan ibadat khusus saja kau memang semayang tapi kau punya membawang, ui presiden pula bawang, Ah jabatan bawang yang tu bukan ikut perintah Nabi dalam Quran. Bahkan tak ikut perintah Quran. Dalam Quran sendiri sebut kan. Apakah kamu ini sanggup memakan daging saudara kamu yang telah mati? Maka sudah pastinya kamu rasa jijik. Kadang-kadang dia semayang. Dia fikir sebab ada di kalangan kita ni tuan-tuan. Kita fikir dosa tu berzina, minum, judi. Itu je dosa tapi sebenarnya dosa adalah benda-benda yang kita tak sedar dan kita mungkin buat selalu dengan mulut oh apa Kak Long type apa yang Abang Long yang ruangan komen. Sekarang ni banyak isu-isu viral. Orang bercerai sana, bercerai sini. Kahwin dua kali cerai. Kemudian dengan isu politik. Kita pula rasa macam halal kita nak pergi komen. Konon-konon nak sekolahkan diorang-diorang ni. Tapi tanpa disedari, komen-komen kita hanya menambahkan perencah garam untuk memprovokasi dan menjadikan isu viral itu lebih panas. Kita rasa benda itu halal. Tapi sebenarnya itulah membawang di sisi Allah yang lebih membuka pekung dan keaiban orang lain. Hati-hati. Syaitan masuk halus dalam hati kita. Komenlah. Komenlah supaya nanti orang like komen kau banyak sebab komen kau bombastik. Jadi tanpa kita sedar, kita tak pakai mulut tapi kita tulis berdasarkan berdasarkan apa yang kita terfikir dalam hati. Mulut tu pun kita cakap apa yang kita terfikir dalam hati. Tapi dalam dunia internet ni kita tak pakai mulut. Apa yang kita terfikir dalam hati kita luahkan melalui jari kita ni. Maka jari kita ni akan buat dosa. Sebab tu dalam surah Yasin Allah sebut Al-yaw manakhtimu ala afwahihim wa tukal limuna aidihim wa tashadu arjulhum bimakanu yaksibun. Pada hari akhirat besok Allah akan kunci kita punya lisan dan Allah akan jadikan tangan saksi. Tangan jadi saksi. Dulu bukan main keyboard warrior. Menaip-naip engkau. Komen-komen orang. Mulut tutup. Tak ada boleh lagi bagi alasan lah. Dulu kita tak boleh bagi alasan dah. Tangan sentiasa taib menyakitkan hati orang. Walaupun kita jaga semayang. Walaupun kita ni baca Quran. Tetapi kita tak mengamalkan satu lagi perintah Allah. Iaitu tidak boleh melaksanakan umpatan, provokasi, mengadu domba dan juga menabur fitnah. Yang tu kita tak buat. Yang tu kita gagal. Ha, bukan sahaja mencintai Allah dan Rasul itu kita semayang, pergi haji dan berpuasa. Tetapi mencintai Allah dan Rasul itu menjaga bahasa. Sebab tu dalam hadis Nabi, yang disebut dalam hadis sahih mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyaqul khairan aw liyasmut barang siapa yang beriman dengan Allah dan hari akhirat hendaklah dia berkata yang baik ataupun taib yang baik so, apa yang nak keluar daripada hati ini kita keluarkan dengan beberapa cara yang pertama dengan cara mulut bercakap yang kedua dengan cara menaik ataupun menulis maka hendaklah dia berkata yang baik atau tidak kalau tak ada perkataan yang baik hendaklah keep silent Cik diam sahaja. Okey? Ha, jadi aku tengok Cik Man tengok muka aku dekat situ dah macam rancangan memasak dah tengok muka sendiri dengan dengan apa tangan bergerak-gerak apa semua. Baik, jadi Cik Man rasa cukup ha, setakat itu yang dapat Cik Man sampaikan. Cik Man tunggu juga yang terakhir Zul Zul Helmi. Inna Sempoi. Waalaikumsalam. Jas Umar. Waalaikumsalam. Nurhaliza. Ha, itu je lah yang Cik Man jumpa. Putri Amelia, Waalaikumsalam Muhammad Nazrul, Waalaikumsalam Diana Muhammad Fakir, Nur Azila, Si Ahmad Azira uh, Dila, Siti Mariam Daud, Muhammad Fadil, uh, Diana Abu Bakar, Nur Hatini, Irham Atik uh, Yang kau tengok muka aku, aku suruh tanya soalan tengok buat apa? Tak ada lagi dah. Jadi cukup setakat itu Cik Man sampaikan sebesedikit banyak perangan. Jadi netizen-netizen sekalian khususnya kepada kaki tangan Faizal dan Azita. I'm watching tu. Eh, ha, nak suruh aku sebut nama lah tu. Faizal dan Azita je lah aku sebut. Pangeran Agong. Waalaikumsalam. Oi, Pangeran Agong ni mana ni? Brunei ke? Waalaikumsalam. Jadi maknanya ini sajalah Okey ini sahajalah. Terima kasih kerana kongsi ilmu Pangeran Agung. Terima kasih kepada warga Perbadanan Putrajaya kerana sudi menjemput Cik Man untuk berkongsi pada pagi yang berbahagia ini hari Khamis iaitu hari yang ke-22 kita Ramadan. Insya-Allah kita dah masuk 10 malam ya. yang terakhir. Jadi pesanan Cik Man pada diri Cik Man dan juga semua sama-samalah kita extravaganza Kualiti pada 10 malam terakhir ni Minta-minta dapatlah kita Laita Qadar Kalau tak dapat tengok Buat kuih ke itu tak penting Sebab yang penting Laita Qadar ni Kita sendiri terawih Kita sendiri bangun malam Dan kita buat benda-benda yang baik 10 malam terakhir InsyaAllah Allah akan anugerahkan kita kebaikan Lebih baik daripada seribu bulan Khairum min al fishah jadi terima kasih Cik Man ucapkan sekali lagi kepada, kepada Perbadanan Putrajaya dan mohon maaf kalau ada kekurangan. Teruskan uh, Perbadanan Putrajaya untuk apa kata menganjurkan program ilmu, memanggil lagi ulama-ulama yang lain, uh, mana ustaz-ustaz yang lain, banyak lagi cari gali daripada sumber-sumber yang lain, daripada internet ke daripada bacaan ke supaya dapat menambahkan kita punya ilmu pengetahuan. Jadi minta maaf kalau banyak kekurangan daripada Cik Man. Sama-sama Encik -sama Man, Fuad Muhammad, Faizal dan Azita Terima kasih Ustaz kerana telah memberikan Sertafat ruang ini buat kami di PPJ Okey terima kasih Jadi jumpa lagi di ruangan yang akan datang Aku lukaulihada wa astaghfirullah liwalakum Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Eh kalau ada biskut bawang Nanti DM Encik Man eh Aku cek biskut bawang Tapi tak ada Haji Nomoto Terima kasih